di peladang. Oh, kes kuarantin ni tadi ya. So kertas siasatan telah pun saksi yang terakhir telah pun dirakamkan percakapannya ya. Dan ini hari Rabu ya. Mungkin esok kertas siasatan akan diserahkan kepada pihak Jabatan Peguam Negara untuk pihak Jabatan Peguam Negara meneliti segala bukti yang kenyataan yang ada di dalam fail siasatan tersebut untuk keputusan selanjutnya. Ya, telah pun saksi yang apa telah pun kami rakamkan. Kenyataan. Ofen adun berapa orang saksi yang terlibat? Lebih pada? Lebih pada 10. 90 ke apa? Tak, okey.